Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu lagi kita dalam kelas sejarah untuk hari ini. Okey, dah saksikan tadi sedikit video okay, situasi perang inilah awak lihat tadi situasi perang yang berlaku di India. Okey, kenapa cikgu tayangkan situasi perang tadi? Sebenarnya dia ada berkaitan dengan topik yang kita nak bincangkan hari ini, iaitu peningkatan tamadun tamadun India. Okey. Seperti tamadun-tamadun sebelum ni yang kita dah belajar, macam tamadun Yunani, tamadun Rome, masing-masing ada keistimewaan masing-masing. Okey, tamadun Yunani hebat dengan pemerintahannya. Okey, sistem demokrasi kan. Tamadun Rome, okey, ditekankan dengan kehebatan seni benanya. Dan bagi tamadun India, hari ini kita nak kupas tentang apakah keistimewaan tamadun India. Dan salah satunya adalah kehebatannya dalam meluaskan kuasa, peluasan kuasa. Okey, mari kita tengok latar belakang tamadun India. Dan di manakah lokasi tamadun India? Okay, jangan confuse antara tamadun Indus dengan tamadun India. Okay, walaupun dia berada di tempat yang sama, iaitu di kawasan negara India ni, tapi dia merupakan tamadun yang berbeza, timeline pun lain. Okay, tamadun Indus lebih awal daripada tamadun India. Okay, kita tengok. Okay, tamadun ini bermula di lembah Ganges, lokasi tamadun India. Kalau tamadun Indus dulu bermula di lembah Indus, di sungai Indus, ke area sini. Okay, tamadun Indus di area sini. Tapi kalau tamadun India bermula di area sini. Okay, iaitu ni sungai Ganges. Sungai Ganges ni antara sungai suci kan, masyarakat India. Di India tu memang ini sungai yang sangat dihormatilah, sungai Ganges. Okay, awak boleh tengok dalam buku teks awak muka surat 140 tu lebih nampak sikit ada sungai Ganges bermanakah sungai Indus. Okey, perkembangan di lembah Ganges ni menyebabkan munculnya kerajaan-kerajaan kecil. Bila ada, seperti biasa, sungai menjadi tempat utama untuk membina kerajaan. Seperti juga dengan tamadun-tamadun sebelum ni, memilih sungai. Begitu juga dengan tamadun India. Okey, dan di sekitar sungai-sungai itu wujudlah kerajaan-kerajaan yang kecil, atau nama lainnya ialah Janapada. Kerajaan kecil Janapada. Okey, kerajaan-kerajaan ini selepas itu telah membentuk kerajaan yang lebih besar, okey, dan akhirnya menjadi Mahajanapada. Mahajanapada. Maha ni maksud besar, inilah ini yang dikatakan bahasa Sanskrit ni. Okey, maha, kita pun menggunakan perkataan maha, maha agung, maha esa. Maha itu maksudnya besar. Okey, so Mahajanapada maksudnya kerajaan yang besarlah. Kita dapat 16 buah Mahajanapada yang wujud dalam tamadun India. Ia digelar 16 Greatest Kingdom of India. Okey, apa antaranya? Iaitu Kamboj. Okay, kalau dalam buku teks awak tulis Kamboj. Kalau saya tengok di internet, dia tulis Kamboja. Kamboja. Okey. Ada Gandhar, Kuru, Panchal, Masha, Avanti, Vatsa, Asmak, Kosal, Mala, Kashi, Angga, Virji, Chedi dan yang terakhir itu Magadha. Okey, dalam 16 Mahajanapada ni ada satu Mahajanapada yang akhirnya hebat, iaitu Mahajanapada Magadha ni. Kalau tengok sini ada dekat area sinilah. Okey, area sini Magadha. Magadha ni hebatnya apabila dia berjaya menguasai pula seluruh Mahajanapada yang lain, akhirnya membentuk satu empire. So dalam Magadha ni adalah dinasti-dinasti yang hebat lah. Antaranya yang terkenal ialah dinasti Nanda, Maurya dan Gupta. Ni yang kita nak tengok ni. Bagaimana dinasti-dinasti ini berjaya meluaskan kuasa, menguasai Mahajanapada yang ada dalam tamadun India ini. Okey, salah satunya lah peluasan kuasa dan bagaimana dilakukan.
Okey, apa itu peluasan kuasa? Okey, maksud peluasan kuasa ialah usaha yang dilakukan oleh sebuah kerajaan ataupun raja bagi menguasai dan meluaskan pengaruh di sebuah kawasan. Mana-manalah kerajaan nak dia nak ambil kawasan lain. Itulah maksudnya peluasan kuasa. Itu zaman-zaman dulu inilah caranya nak meluaskan kuasa, cara digunakan apa. Okey, dalam ni kita tengok kenapa kerajaan-kerajaan ataupun raja-raja ni nak meluaskan kuasa dia. Kita tengok satu-satu. Faktor peluasan kuasa. Satu, kenapa dia boleh menguasai tempat lain ataupun kawasan lain, kerajaan lain ataupun negara lain. Salah satu ialah kekuatan tentera. Sesebuah kerajaan perlu mempunyai pasukan tentera yang kuat. Pasukan tentera juga digunakan untuk mempertahankan negara daripada serangan musuh. Faktor peluasan kuasa, satu dia kenapa dia boleh meluaskan kuasa, satu ialah ketenteraan. Kedua, dasar pemerintahan. Pemerintahan yang dikuasai oleh raja menentukan dasar peluasan kuasa sesuatu kerajaan. Ikutlah pemimpin tersebut. Okey, kalau negara pemimpin kerajaan tersebut rasa okey, kita conquer kawasan ni. Pergilah. Kalau raja tu tak nak, so tak jadilah apa peluasan kuasa, dia ikut pemimpin. Ketiga, sumber manusia. Sumber manusia yang cukup menjamin sebuah kerajaan yang ditadbir dengan baik dan berkesan. Okey, satu lagi, kenapa dia nak menguasai kawasan lain adalah kerana nakkan bilangan penduduk lah. Kalau bilangan penduduk sikit, sebenarnya kuranglah susah dia nak in charge negara kan. Okey, jadi sebabnya kerajaan atau peraja dia nakkan ramai rakyat. So tu sebab dia nak kuasa ini. Bila ramai rakyat, rakyat tu juga boleh bantu dia, boleh menggunakan sumber-sumber yang ada dekat kawasan-kawasan tersebut. Okay. Ketiga, diplomasi keagamaan. Pemerintah yang bijak tidak hanya bergantung kepada aspek ketenteraan semata-mata, aspek keagamaan dan kemanusiaan turut berperanan dalam memperluaskan kuasa dan pengaruh kerajaan. Okay, ini antara faktor peluasan kuasa di India. Dia tak menggunakan hanya tentera, dia gunakan faktor lain juga. Agama pun adalah salah satu faktor bagaimana dia luaskan kuasa dia. Sama juga macam Melaka. Okay, bagaimana Kesultanan Melaka boleh menjadi Empire Melaka? Selain kita kuat dalam ketenteraan, kita hebat dalam perdagangan, salah satu faktor juga ialah faktor agama. Okay, Melaka juga kenapa boleh terkenal adalah kerana agama Islam. So kita telah sebarkan agama Islam di seluruh rantau alam Melayu. Okay, itu di alam Melayu lah. Kalau di India pun ada juga. Okay, dan kewangan. Setiap peluasan kuasa perlu mendapat pembiayaan secukupnya daripada pembendaharaan kerajaan. Tanpa kewangan yang kukuh, usaha untuk menguasai kawasan-kawasan lain terdapat. Okay, inilah faktor-faktor kenapa nak meluaskan kuasa. Okey, dah ada pop quiz dah. Okey, di manakah lokasi bermulanya tamadun India? Okey, jawapan dia tunggu nanti lepas ni. Okey, pop quiz round 1, di manakah lokasi bermulanya tamadun India? Okey, bentuk peluasan kuasa. Bentuk kuasa ni macam mana cara tamadun India ni luaskan kuasa dia? Okey, ada dua cara yang digunakan. Satu ialah cara fizikal. Maksud bentuk fizikal adalah bentuk peperangan lah, gunakan perang. Dan satu lagi yang digunakan oleh tamadun India untuk luaskan puasa ialah menggunakan agama, keagamaan. So ada dua bentuk. Satu bentuk fizikal, iaitu peperangan, serang. Dan satu lagi dalam bentuk pakai agama sahaja untuk menyebarkan pengaruh, pengaruh tamadun. Kita tengok. Okey, kita pergi satu-satu. Okey, dalam bentuk fizikal. Okey, fizikal, kita fokus kepada dinasti-dinasti yang hebat tadi. Kita ambil dulu dinasti yang pertama, iaitu dinasti Nanda. Bermula sekitar 345 sebelum Masihi hingga 321 sebelum Masihi. Okey, ini kawasan sini. Bagaimana tadi kan dekat Magadha tu kan, dia berjaya menguasai beberapa mahajanapada pada yang lain lah. Okay, inilah kawasan-kawasan dinasti Nanda. Bagaimana dia boleh berjaya menguasai kawasan ni?
Satu ialah mempunyai pasukan tentera yang kuat. Itu sepenting. Dua, okay, apa keistimewaan tentera dia? Sebab dia ada 20,000 tentera kavaleri. Tentera kavaleri ialah tentera berkuda, pakai kuda. Tadi awak dah tengok dalam video ke kan? Ada nampak berkuda kan? Itulah namanya kavaleri. Okay, dia juga ada 200,000 tentera infanteri. Okay, tentera yang berjalan kaki. Banyak tu. Ni kenapa dia nakkan banyak sumber manusia ni. Salah satunya lah untuk apa? Untuk jadikan tentera lah. Untuk kuatkan kerajaan masing-masing. Dan juga ada 3,000 tentera bergajah. Hebatnya dinasti ni. Memang kiranya kata padanlah dia boleh apa menguasai kawasan-kawasan. Tengok sahaja tentera dia pun dah hebat. Okay, ini dinasti Nanda. Kita tengok pula dinasti yang kedua hebat. Dinasti Maurya. Dalam banyak-banyak dinasti, dinasti Maurya adalah antara dinasti yang hebatlah. Terkenal kerana dia hampir, awak tengok dalam peta ni, hampir seluruh kawasan ini adalah telah dikuasai oleh dinasti Maurya. Okay, dinasti Maurya bermula tahun 322 sebelum Masihi sehingga 180 sebelum Masihi. Okay, kenapa hebat? Siapakah dia orang yang bertanggungjawab dalam mewujudkan dinasti ini? Okay, dinasti ini hebat semasa pemerintahan Chandra Gupta Maurya dan Asoka. Ni yang popular Asoka ni. Okay, Chandra Gupta Maurya ialah peneraju, orang yang mula-mula tubuhkan dinasti Maurya ni. Okay, lepas tu diikuti anak dia Bindusara, lepas tu diteruskan lagi oleh cucu dia iaitu Asoka. Ni dia, kita kenapa dinasti family kan, hebat. Okay, pusat pemerintahannya adalah di Pataliputra, KRI sini. Dan kenapa hebat ni? Dia ada tadi 9,000 tentera bergajah. Tadi Nanda 3,000, dia triple pula. Okay, 9,000. Ada 30,000 kavaleri, tentera berkuda. Ada 600,000 tentera infanteri. So memang betul lah kenapa hebat dinasti Maurya ni. Tengok tentera dia, hebat dan ramai. Dan berjaya menguasai kawasan ni. Okey, kita cerita pula zaman Asoka. Kenapa Asoka ni famous? Cucu pada Chandragupta Maurya ni. Dia telah menyahut seruan, maksudnya misi atuk dia. Okey, atuk dia mungkin dah berjaya kuasai kawasan-kawasan ni. Dan diteruskan oleh bapa dia. Dan diteruskan oleh dia. Dan dia, misi dia adalah untuk semua lah. Okay, apa yang famous ya, masa tu kawasan Kalinga ni dia tak berjaya nak kuasai. Okay, lepas tu dia plan dia nak kuasai kawasan Kalinga. Itu yang berlaku ni, perang Kalinga. Okay, beliau meneruskan misi datuknya menguasai kawasan yang belum dikuasainya, antaranya Kalinga. Okay, perang Kalinga ini berjaya. Tetapi kesannya seramai 150,000 orang hilang harta benda, 100,000 terbunuh dan akhirnya Asoka berubah untuk tidak mahu meluaskan kuasa menggunakan bentuk serangan fizikal dan lebih toleran. Okay. Sejarahnya Asoka ni, dia sangat ambitious. Dia boleh memang nak menguasai hampir seluruh kawasan tamadun ni lah. Okay. Dan memang berjaya. Tapi kesan daripada peperangan ya, perang Kalinga yang terpelang, perang yang hebat tapi menang, tapi banyak apa yang terkorban, rakyat yang terkorban, rakyat Kalinga yang terkorban. Okey, dan orang katakan itulah perang yang paling berdarah, beribu-ribu orang mati, penyakit. Dan akhirnya apabila Asoka ni lihat apa yang dia buat, suddenly dia berubah. Dia kata, lepas ni aku tak nak lagi apa buat serangan. Dan akhirnya dia convert to agama Buddha. Dan lebih kepada peaceful dan tak nak lagi berlaku serangan. Dan dia tukar corak, melebarkan kuasanya dalam bentuk agama. Kita tengok sikit. Saya ada video guys, bagi video. Okay, tengok sini video.
tu, tentera gajah 9,000, infanteri. Nah, ni Ahsoka lah. Ni ada filemnya. Filem Ahsoka, Shah Rukh Khan berlakon. So kalau nak tengok bagaimanakah pemerintah Ahsoka dan perang Kalinga, boleh tengok filem ni. Saya cuba cari tapi tak jumpa dalam YouTube. So ni biar boleh tengok lah, Netflix ke. Kalau ada, ada video-video filem Ahsoka ada eh. Okay, itu dari segi Maurya. Kita tengok pula next, ni antaranya. Ni atuk dia eh, Chandra Gupta Maurya. Ilustrasi lah. Okay, the grand ni Ahsoka, Ashoka, the grandson of Chandragupta, rule India from 269 to 232 BC, fought and killed the Kalinga, expanded the empire, convert to Buddhism and reject violence, spread peaceful living through empire. So lepas perang Kalinga ni lah diinsaf, dia rasa macam perang ni membawa banyak keburukan dan akhirnya dia jadi sami lah, pergi agama Buddha. Ni filem dia, filem Ahsoka. So boleh cari dan tengok nak tahu cerita pasal Ahsoka ni. Okay, next dinasti yang gunakan kaedah fizikal juga adalah dinasti Gupta. Ini dah selepas dinasti Maurya lah. Ini 320 Masihi hingga 550 Masihi, diterajui oleh Chandragupta I. Bukan sama eh, tadi Chandragupta Maurya. Ini Chandragupta I. Okay. Patalipura pusat pemerintahan, still lagi menjadi pusat pemerintahan menggunakan kaedah ketenteraan untuk meluaskan kuasa. Okay, ini eh kawasan yang dikuasai. Tidaklah sehebat Maurya. Maurya tu sampai semua sekali kan. Zaman ni dah tak ada. Okay. Cara kedua adalah bentuk keagamaan. Nah, yang saya cakap tadi. Okay, ada dua, satu serang dan satu agama. Okay, bagaimana agama digunakan untuk melebarkan empire. Okay, dinasti Maurya. Ni waktu zaman Ahsoka lah, lepas perang Kalinga. Okay, selepas perang Kalinga, Ahsoka menghentikan peluasan kuasa secara serangan fizikal. Beliau menumpukan pengembangan agama Buddha ke serata dunia. Sebenarnya lagi hebat kan? Tak payah perang-perang, tapi Ahsoka dikenali di dunia. Merentas sempadan. Tak ada tetap kat India aje. Nanti saya akan tunjukkan bagaimana agama yang dia bawa dan tersebar sampailah ke Asia Tenggara, sampai tempat kita. Dia membina tiang Ahsoka, iaitu peraturan dan undang-undang yang dipahat pada tiang dan diletakkan di kawasan strategik. Kalau awak ingat lagi, tak modul manakah yang ada undang-undang yang dipahat sama macam tiang Ahsoka? Ingat lagi tak? Tamadun mana kita belajar? Tamadun Mesopotamia. Dia panggil kod undang-undang Hammurabi yang dipahat pada tiang dan diletakkan di tempat awam supaya tengok kan. Sama juga dengan Ahsoka, dia pun buat style macam tu supaya peraturan tu nampak. Dia panggil tiang Ahsoka. Okay. Oh, ni ada video sikit. Ini masa dia sedih lihat dia menang perang tapi ramai yang terkorban. Tengok kawasan yang mana. Okay, inilah dia bagaimana agama Buddha tadi boleh tersebar sampai ke mana, ke Athens pun agama Buddha, ke Antioch, ke Alexandria Mesir, okay, ke Sri Lanka. Ni Tarim Basin ni China lah ni atas ni kan, sampai Burma. Dan bila sampai Burma ni, itulah agak kena bagaimana agama Buddha boleh sampai ke mana, ke Asia Tenggara, ke
ke tanah Melayu. Sebab hasil daripada zaman Asoka ni lah. Okay, bila sebar kat sini dan orang sini pula pergi berdagang dan akhirnya menyebarkan agama Hindu dan juga Buddha. So, Buddha berkembanglah di sini. Nanti next year awak akan belajar bagaimana penyebaran agama Buddha. Saya kata-kataan dua nanti. Okay, tengok. Okay, Dinasti Gupta. Okay, Dinasti Gupta pun menggunakan agama. Okay, perkembangan agama Hindu sangat pesat. Tapi kalau Maurya tadi agama Buddha, Gupta ialah penyebaran agama Hindu. Okay, pada zaman Dinasti Gupta, perkembangan agama Hindu sangat pesat. Kebudayaan, kesusasteraan, seni bina, perdagangan dan pemerintahan semua berasaskan agama Hindu. Dan seorang raja, nama rajanya Samudra Gupta, digelar Kavi Raja, iaitu Raja Penyair, kerana meminati puisi keagamaan. Suka berpuisi. Okay, zaman Gupta dikenali sebagai zaman keemasan agama Hindu. Masa ni pun agama Hindu pun tersebar luas juga. Okay. Itu peranan Gupta lah. Dia pun cara dia meluaskan kuasa ialah dengan meluaskan kuasa Hindu. Dan inilah kenapa bagaimana agama Hindu boleh sampai ke Asia Tenggara, iaitu boleh sampai ke tanah Melayu. Dan hari ini agama Hindu tu merata-rata ada. Begitu juga dengan agama Buddha. Ingat, agama Buddha ada berasal dari India. Okay, dia bukan berasal dari China ke apa. Buddha, agama Hindu pun berasal dari India dan disebarkan. Okay. Okay, pop quiz. Apakah peristiwa yang mengubah dasar pemerintahan Asoka daripada peluasan kuasa secara ketenteraan kepada penyebaran agama? Peristiwa apa yang berlaku menyebabkan dia insaf tukar corak pemerintahan? Okay. Oh, habis dah. Okay, itulah sahaja topik untuk hari ini, iaitu tamadun India. Diharap awak boleh faham apa yang cikgu terangkan. Dan kita bertemu lagi dengan subtopik seterusnya minggu hadapan. Okay, kita saja. Terima kasih. Thank you for joining today's class. Bye.